Assalamualaikum. Hai, video ini akan menerangkan perbezaan 3 varieti durian. Stay tune. Hai semua, kali ini saya nak kongsikan ciri-ciri perbezaan 3 jenis durian yang popular di Malaysia. Durian apakah itu? Semestinya durian D200, D197 dan juga durian D24. Durian ini sinonim dengan panggilan sebagai raja buah. Macam mana durian boleh mendapat panggilannya sebagai raja buah? Sesetengah orang berpendapat duri-durian yang mengelilingi tangkai di bahagian pangkal kelihatan seperti mahkota diraja. Warna isinya juga adalah warna kuning diraja, menjadi salah satu sebab ia digelar raja buah. Selain itu, bau durian yang semerbak menjadi daya tarikan yang paling kuat berbanding daripada buah-buahan yang ada di Malaysia. Okey, sekarang saya nak bagi tahu pula apa gelaran D200, D197 dan D24. Semua ni kod apa? Jom saya terangkan. D200 juga dikenali sebagai Ochi, duri hitam dan Blackthorn. Okey, durian D197 bukan RON 97 RON 97 tu minyak petrol. So D197 ialah durian Musang King atau lebih dikenali sebagai raja kunyit. Manakala D24 juga dikenali sebagai durian Bukit Merah atau di Pahang ia juga dikenali sebagai durian Sultan. Kebanyakan pembeli akan mengalami masalah bila nak beli durian. Untuk menjadi pembeli yang bijak, jom saya kongsikan sikit maklumat berkenaan dengan D200, D197 dan D24. Jalan ni bang. Kita sebagai pembeli selalu mengalami masalah nak membeli durian. Sebab apa? Kita tak kenal ciri-ciri durian. Nak jadi pembeli yang bijak, jom saya kongsikan sedikit maklumat berkenaan jenis-jenis durian mengikut ciri-ciri fizikal dia. Terima kasih bang. Sekali pandang durian ni memang nampak seakan-akan sama, tetapi setiap jenis durian mempunyai ciri-ciri yang berbeza. Nanti saya akan kongsikan bagaimana nak mengenali bentuk fizikal setiap jenis durian. Longgokan durian di sebelah kanan saya ialah durian D200. Ingat lagi tak nama panggilan dia? Tak ingat? Tak apa, saya bagi tahu semula. D200 ialah durian duri hitam, Blackthorn atau juga dikenali sebagai Ochi. Jika tuan-tuan boleh lihat, D200 ni mempunyai kulit berwarna hijau keperangan dan berbentuk bulat. Di bahagian bawah ni pula kelihatan lekukan yang berwarna coklat keperangan dan tidak berduri. Di tengah-tengah kawasan tersebut terdapat satu duri yang berwarna hitam. Okey, sekarang kita tengok pula durian D197 ni atau dipanggil sebagai durian Musang King. Tengok betul-betul Kulit durian D197 ni berwarna hijau keperangan, berbentuk bulat bujur, mempunyai duri berbentuk piramid dan sederhana rapat. Bahagian bawahnya pula berbentuk tapak Sulaiman dan garis pangsa nampak dengan jelas. Seterusnya, kita akan tengok kulit dan juga bentuk durian D24 atau lebih dikenali sebagai durian Bukit Merah atau di Pahang, ia lebih dikenali sebagai durian Sultan. Untuk kulit durian D24 ni pun sama dengan durian D200, D197 iaitu warna hijau keperangan. Bentuk buahnya pula bulat dan membujur serta mempunyai duri yang pendek dan halus. Ini ialah kesimpulan berkaitan bentuk fizikal durian D200, D197 dan D24 yang telah saya terangkan tadi. Sekarang dah tahu kan perbezaan dari sudut luaran ketiga-tiga durian ni. Asyik cerita pasal luaran durian saja. Apa kata saya kongsikan maklumat berkenaan isi dalaman durian. Jom. Isi durian D200 warnanya kuning kemerahan ataupun jingga. Isinya tebal,
tekstur isi halus, rasa manis, pekat berkrim dan sedikit pahit, serta beraroma sederhana. Isi durian D197 iaitu isinya berwarna kuning kunyit berkilat, tebal, tekstur halus serta lemak manis, sedikit rasa pahit dan beraroma kuat. Isi durian D24 warna kuning pucat berkilat, isi tebal, tekstur halus, rasa lemak manis, sedikit pahit dan bergas serta beraroma. Manis, manis, manis. Itulah yang biasa kita dengar daripada mulut penggemar durian. Tapi sebenarnya, tahukah kita tahap kemanisan setiap jenis durian itu berbeza-beza mengikut variti? Hari ini saya nak kongsikan dengan tuan-tuan berapa sebenarnya tahap kemanisan mengikut variti dengan menggunakan alat pengukur tahap kemanisan buah. Ujian untuk uji kaji tahap kemanisan buah ini, saya akan buat satu variti melibatkan 3 biji. Saya akan mulakan dahulu dengan durian D200. Kita telah jalankan uji kaji tahap kemanisan durian D200 sebanyak 3 biji. Hasil kajian mendapati tahap kemanisan D200 yang pertama ialah 32.6%, yang kedua 29.7% dan ketiga 39%. Secara purata, tahap kemanisan durian D200 ialah 33.7%. Hasil uji kaji tahap kemanisan durian D197 sebanyak 3 biji menunjukkan tahap kemanisan D197 yang pertama ialah 45.8%, yang kedua 41.5% dan ketiga 38%. Secara purata, tahap kemanisan durian D197 ialah 41.7%. Hasil uji kaji tahap kemanisan durian D24 sebanyak 3 biji pula mendapati tahap kemanisan D24 yang pertama ialah 37.5%, yang kedua 40.7% dan ketiga 36.6%. Secara purata, tahap kemanisan durian D24 ialah 38.2%. Kita dah buat ujian ke atas 3 jenis durian. Setiap jenis durian, kita ambil 3 biji sebagai sampel. Hasilnya, setiap jenis mempunyai tahap kemanisan yang berbeza. Soal kemanisan ni subjektif sebenarnya. Kenapa? Sebab banyak faktor yang menjadi punca tahap kemanisan berbeza-beza walaupun daripada variti yang sama. Sebagai contoh, faktor penjagaan, pembajaan, jenis tanah dan cuaca yang berbeza menyumbang kepada penentuan tahap kemanisan durian. Sekarang, saya nak kongsikan maklumat berkaitan berat untuk ketiga-tiga jenis durian ni. Saya ambil sampel ketiga-tiga jenis variti ni bersaiz sederhana besar. Untuk D200, berat buah di antara 1.5 kg hingga 3 kg. Untuk D197 pula, berat buah di antara 1.3 kg hingga 3 kg. Yang terakhir, durian D24, berat buah di antara 1.2 kg hingga 2.5 kg. Buah yang paling ringan di antara ketiga-tiga variti durian dalam sampel buah saiz yang sama, iaitu saiz buah yang sederhana besar. Sekarang ni kita dah tahu tentang bentuk fizikal, tekstur isi dan juga kemanisan buah durian D200, D197 dan juga D24. Berkenaan dengan berat durian ni pun saya dah kongsikan bersama. Akhir sekali saya nak kongsikan berkenaan dengan maklumat harga bagi durian D200, D197 dan juga D24 dari tahun 2021 hingga tahun 2023. Berikut adalah jadual harga ladang, borong dan runcit durian D200, D197, D24 sebagai rujukan dari tahun 2021 hingga tahun 2023. Peningkatan dan penurunan harga durian sebenarnya sangat dipengaruhi oleh faktor pengeluaran dan permintaan pasaran. Sekiranya pengeluaran tidak mendapat permintaan, harga ditawarkan akan menurun, begitu juga sebaliknya.
Okey, dengan sedikit pengungsian maklumat daripada saya tadi, diharap anda semua dapat mengenali ketiga-tiga jenis durian dengan lebih baik. Pastikan anda mendapat jenis durian yang dikendaki setimpal dengan duit yang dibelanjakan. Semoga dengan video kali ini dapat memberi manfaat kepada anda semua dan kita berjumpa di lain masa.